السلام عليكم ورحمة الله وبركاته <applause> الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هدي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما Terima kasih kepada Tuan Mengurusi Majlis uh, yang berusaha uh, Abang Nazli selaku tuan rumah dan isteri hadirin hadirat muslimin dan muslimat yang berada di Dubai Alhamdulillah kita bersyukur kerana dapat bersama pada malam ini sebenarnya tadi siang siang tadi masa berjalan dan makan tengah hari saya dah saya dah demam sebenarnya demam tengah-tengah hari rembang pakai jaket. Alhamdulillah malam ni okey. Kan. Ha tu tuan-tuan. Kan. Tiba-tiba dia okey. So tak ada pakai jaket lah. Ha ini dah sihat. Baik. Tuan-tuan. Uh, ramai juga orang tanya saya. Kata macam mana Dr. Rozaimi ni dapat liputan yang agak luas agaklah di Malaysia. Sampai orang Dubai mengenal. Kan? Sampai ada yang salam kata ini first time jumpa biasa tengok kat YouTube Sebenarnya pada saya bukanlah kehebatan saya Ramai orang hebat yang dalam bidang pengajian Islam ni Tapi Yang menjadikan orang nak dengar daripada saya ialah kerana Bidang hadis Secara khusus Adalah satu bidang yang sangat asing di Malaysia Kita boleh kira dengan jari Berapa orang yang betul-betul berada dalam pengkhususan hadis Tu satu yang keduanya, kerja orang hadis ni, orang yang betul-betul berada di bidang hadis ni, kerja dia adalah menilai konten buku yang ditulis ataupun ceramah yang disampaikan. Maka biasanya, ceramah-ceramah ustaz selebriti yang glamour, kalau ada hadis yang dia baca dan orang masyarakat akan jadi pelik, dia orang akan cari orang yang berada di bidang hadis. Betul ustaz hadis ni, yang ustaz ni baca? Contoh macam ada seorang ustaz kata, uh, Bani Tamim yang Nabi puji dalam hadis, sehingga Abu Hurairah pun kata, semenjak Nabi puji Bani Tamim, aku jadi sayang kat Bani Tamim. Ada seorang ustaz, dia kata, Tamim tu sebenarnya Ta-Mim. Ta titik Mim, Tanah Melayu sedangkan nabi sebut dalam hadis tamim tamim yamin so orang tanya saya betul ke tak ustaz ni punya fatwa jadi kita berinteraksi dengan dengan ustaz kita menilai ceramah-ceramah ustaz lain jadi bila kita menilai ceramah ustaz lain benda ni satu benda yang ganjil yang tak pernah dibuat di zaman 10 tahun mungkin 20 tahun yang dulu biasa zaman dulu ustaz cakap semua orang Sami'na wa Kami dengar dan kami taat. Jangan banyak bertanya. Siapa banyak bertanya, maka lemahlah imannya. Zaman sekarang tak. Bila ada je orang hadis muncul, yang betul-betul mendalami hadis, yang betul-betul membaca penilaian ulama terhadap hadis-hadis, maka kita akan tengok, ada ceramah-ceramah ustaz yang kadang-kadang membaca hadis palsu. Bukan kita nak aibkan dia, tak. Tapi kerana amanah kita nak menjaga agama. Maka saya dapat liputan lebih sikit pada orang lain kerana bidang ni tak ramai orang. Kalau bidang Islamic banking ramai dah orang. Berebut-rebut nak jadi glamour kan. Tapi benda glamour ni bukan satu benda yang kita minta. Tuhan bagi. Dan kadang-kadang susah juga kan. Pergi sana orang kenal, pergi sini orang kenal. Ha, pergi sana orang bagi salam. Ada yang kadang-kadang tengah makan dekat nasi restoran Sik anda, pun dia bagi mesej lepas tu kat Facebook. Saya nampak ustaz tapi saya tersegar nak tegur. Maksud nak gelak pun kena cover. Tak boleh gelak-gelak dah kan. Ha, jadi itu yang berlaku. Baik. Kenapa ilmu hadis ni kurang perbincangannya di zaman dulu? Zaman dulu jarang kita nak dengar ustaz kata hadis ni sahih, disahihkan oleh fulan dan fulan. Besok orang kata nabi kata, nabi kata. Kerana bidang hadis ni satu bidang yang orang tak berapa nak minat. Saya pun mula-mula masa masuk UPSI, masa masuk UPSI, saya bidang fik dan usul fik. Degree saya fik dan usul. Saya langsung tak minat bidang hadis. Apa saja subjek yang berkaitan dengan hadis yang ada saya ada pilihan untuk tak ambil, saya tak akan ambil. Kecuali subjek-subjek yang wajib yang tak ada pilihan untuk tak ambil. Tapi Allah Taala takdirkan upsi kata you kena buat bidang lain. Sebab bidang syariah dah ramai sangat orang. Kalau balik nanti buat PhD balik tak ada tempat dia kata. Saya ceburi bidang hadis dan saya rasa ilmu ni satu ilmu yang sangat menarik kerana kita mementingkan kesaihan sumber. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut dalam hadis. Nabi kata balighu anni walau ayah wa hadisu an ahli alkitab wala haraj. Fa innahu man kadzaba alayya mutaammidan falyatabawak maq'adahu minan nar hadis Bukhari. Sampaikan daripada aku walaupun satu ayat. Ini lesen besar. Apa saja yang disandarkan kepada Nabi, Nabi kata sampaikan kepada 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 manusia sampaikan kepada umat walaupun hanya sekadar satu ayat wa hadisu an ahlil kitab, ceritalah daripada ahli alkitab wala haraj tidak jadi masalah tapi lesen besar yang nabi bagi tadi ni dia sebenarnya bukan lesen besar nabi kata apa fa innahu man kadzaba alayya mutaammidan sesungguhnya siapa yang berdusta di atas nama aku dengan sengaja maka tunggulah tempatnya di neraka Maka kata, kata Al-Imam Syafi'i, Nabi bagi dua lesen. Lesen pertama, lesen nak riwayat sesuatu daripada Nabi. Lesen yang kedua, lesen nak cerita sesuatu berita yang datang daripada Ahli Kitab. Tapi lesen yang kedua, cerita daripada Ahli Kitab, Nabi kata, wala haraj. Tidak jadi masalah. Nak cerita, cerita-cerita Israeliat, selagi mana tidak bercanggah dengan Quran dan Sunnah. Nama perempuan yang Goda Yusuf itu adalah Zulaikha. Tidak disebut dalam Quran dan Sunnah namanya Zulaikha. Disebut dalam kitab-kitab tafsir yang bersumberkan kepada Israiliyat. Tapi kita kata boleh jadi betul, boleh jadi tak betul. Nabi kata la tusaddiquhum wala tukadzibuhum. Jangan bila kamu dengar cerita daripada ahli kitab daripada Yahudi, jangan kata betul, jangan kata salah. Sekadar dengar saja. Kalau bercanggah dengan Quran Sunnah, tolak. Bila Quran dan Sunnah tak kata apa, dia sekadar penambah cerita. Maka kita kata boleh jadi betul, boleh jadi tidak. Tapi Alimah Syafi'i kata dalam kitab Ar-Risalah, dia kata, tapi Nabi Ujung tu Nabi bagi tahu. Nabi ikat lesen besar yang pertama tadi Nabi kata fa innahu man kadzaba alayya mutaammidan siapa yang dusta atas nama aku secara sengaja maka tunggulah tempatnya di neraka maka al imam syafi'i kata cerita israiliyat selagi mana tak diketahui ia bohong boleh cerita tapi hadis Selagi mana tidak tahu ia sahih, maka jangan cerita. Kerana Nabi kata apa? Nabi kata siapa dusta atas nama aku secara sengaja tunggu di tempatnya di neraka. Dan dalam hadis yang lain Nabi sebut, Nabi kata kafa bil mar'i kadziban ayu haditsa bi kulli ma sami'. Cukuplah bagi salah seorang daripada kamu berdusta apabila dia riwayatkan semua benda yang dia dengar dia tak semak dulu. Kata Ibnu Hibban, Hadis ini menjadi bukti sesiapa yang membaca hadis dalam keadaan dia tidak pasti kesahihannya dia terdedah dan termasuk di dalam ancaman neraka yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam menyedari hakikat ini maka ulama-ulama hadis sepanjang zaman berusaha untuk memelihara khazanah ini bila Nabi kata apa? Bila Nabi kata baliru anni walau ayah. Bila Nabi kata kafa bil ma'ri kadziban bi ayu hadis bi kulli ma Jadi mereka rasa ini satu benda yang mesti dipelihara. Maka insan bermula daripada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam Bermula daripada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, para sahabat telah berusaha untuk meletakkan batu asas. Batu asas kepada ulumul hadis batu asas kepada ilmu-ilmu nak memelihara hadis. Maka bila kita baca sirah Nabi, di zaman Nabi hidup, dia ada beberapa fasa untuk mukadimah ni. Nanti saya akan hurai kemudian, ini mukadimah saja. Macam mana ilmu hadis itu bermula, sejarah pembukuan dia. Nanti bila sampai di uh, yang yang lebih mendalam, kita akan cerita lebih detail. Baik. Yang ni kita kata mukadimah sajalah. Baik. Di zaman Nabi SAW, para sahabat telah mula berusaha untuk mendengar hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baru kuat suara saya. Tadi tak kuat lah. Ke tadi kuat dah? Oh, tadi kuat dah. Saya kat UPSI saya tak pakai mikrofon. Kalau pakai mikrofon, kelas sebelah pun kena belajar dengan saya. Suara saya kuat. <tuh> Baik. Pertama, bila kita tengok sahabat-sahabat Nabi, masa zaman Nabi hidup, mereka, sebahagian daripada mereka berusaha untuk melazimi Nabi. Dalam hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu bercerita riwayat Al Hakim dalam Mustadrak dengan sanad yang sahih dia kata kuntum ra'an miskina ulazimu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala mil ibatni aku seorang pemuda yang miskin Abu Hurairah ni miskin dia ahli sufah duduk belakang masjid Nabawi makan pun orang bagi. Dia tak nak kerja. Bukan sebab dia malah kerja tak. Sebab dia kata apa? Aku orang miskin. Betul ya, aku orang miskin. Ulazimu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku melazimi Rasul sallallahu alaihi wasallam ala mil ibatni walaupun dalam keadaan perut aku lapar. Kata Abu Hurairah, aku pernah kejang betul-betul tepi mimbar Masjid Nabawi kerana terlalu lapar. Abu Hurairah pernah minta pada sahabat untuk jadikan dia sebagai tetamu kalau-kalau ada makanan. Pasal apa dia tak nak kerja? Kerana dia kata aku sayang kat hadis Nabi. Aku bimbang kalau aku pergi kerja. Kalau aku kerja kat kebun, aku kerja kat pasar Madinah. Ada hadis-hadis yang Nabi sebut dan aku terlepas. Maka kita melihat Abu Hurairah di antara sahabat yang banyak riwayatkan hadis. Abdullah ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu seorang pemuda yang hanya jaga kambing di zaman jahiliyah seorang pemuda yang kurus kering. Oma tengok betih dia, Oma ketawa. Oma tengok betih dia, keding. Oma kata, apa betih macam ni? Bukan macam betih lelaki. Dia ni, digelar sebagai sahibu na'layin Nabi SAW. Orang yang menjaga sepatu Nabi. Di mana Nabi buka sepatu, dia akan ambil sepatu Nabi dan dia akan peluk dan letak di dada dia. Bila Nabi nak keluar, dia tolong pakaikan sepatu Nabi. Kata Abu Musa Al-Ash'ari, setelah Abu Musa datang ke Madinah daripada Yaman pada tahun ke-7 Hijrah, dia kata apa? Hajarna ilal Madinah, famakathna hinan, wala na'lamu na illa an-nara ibn Mas'udin, rajul min ahli Nabi, min ahli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, min ahli baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam, likasrati dukhulihi alaih, wa dukhuli ummihi alaih kami berhijrah daripada Yaman ke Madinah. Kami duduk seketika di Madinah. Tak lama, tak berapa lama di Madinah kami merasakan bahawasanya Ibn Mas'ud ini salah seorang daripada ahli keluarga Nabi. Kami sangka Ibn Mas'ud ni sedara Nabi. Anak Nabi mungkin, sepupu Nabi mungkin. Padahal bukan. Pasal apa? Likasrati dukhulihi alaih. Kerana Ibn Mas'ud ni sangat selalu berada di rumah Nabi. Wa ummihi alaih. Dan mak dia pun banyak kali masuk rumah Nabi. Sehingga kan dalam riwayat hadis Nabi SAW sebut pada Ibn Mas'ud. Keizinan kamu untuk masuk rumah aku bila dibukakan tirai pintu. Bila aku buka tirai pintu rumah aku, kata Nabi. Jangan tunggu aku panggil, aku boleh masuk anytime. Rapatnya dia dengan Nabi SAW. Pasal apa? Pasal dia nak dengar hadis sebahagian sahabat yang lain mereka ni ada yang jaga kebun sebahagian daripada mereka ni ada yang berniaga maka bila bila mana mereka ni sibuk dengan kerja masing-masing sebahagian daripada sahabat mereka akan tanawub mereka akan bergile-gile kata umar radhiyallahu anhu aku pernah ambil turn dengan seorang pemuda daripada awalil Madinah daripada pedalaman Madinah seorang ansar aku pakat dengan dia oleh kerana aku dah kerja tak boleh turun kat Nabi hari-hari kita ambil turn esok kau pergi hari ni aku pergi begitulah selang seli kata Umar Ibn Khattab kerana apa? kerana dia nak jaga khazanah Nabawiyah tak cukup dengan itu. Sebahagian daripada sahabat, kalau ada masalah agama, mereka akan bertanya Nabi. Sebab nak pelihara hadis. Ada masalah apa? Tanya Nabi. Sebab Allah Ta'ala sebut, وَأَنْزَلْنَا إِلَيْكَ ذِكْرَ لِتُبَيِّنَا لِلنَّاسْ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ Kami turunkan kepada kamu Al-Quran, wahai Muhammad. لِتُبَيِّنَا لِلنَّاسْ Supaya kamu dapat jelaskan kepada manusia Manuzila ilaihim Quran yang diturunkan kepada mereka Maka bila ada masalah Sesuatu masalah Muskil dalam agama Mereka akan terus datang bertanya Nabi Kita tengok macam mana sahabat yang perempuan Yang bernama Hamnah Bertanya Nabi tentang istihadah Kita tengok perempuan yang namanya Fatimah binti Hubayish Bertanya Nabi SAW tentang istihadah Sehingga Nabi puji perempuan-perempuan ansar Nabi kata Rahimallahunisa al-ansar lam yamna'hunna al-haya min ay yatafaqahna fid din hadis riwayat al-bukhari moga-moga Allah merahmati orang perempuan ansar kerana sifat malu mereka tidak pernah menghalang mereka daripada tafaqquh dalam bab agama ibu kepada Anas bin Malik yang namanya Rumaisa ataupun lebih dikenali dengan nama Ummu Sulaim datang jumpa nabi dia kata ya rasulullah innallaha la yastahi min al-haq ya rasulullah Allah taala tak pernah malu dalam perkara-perkara yang benar dia tanya Nabi, Ya Rasulullah, Iza talamatil mar'ah, Fahal alaihal ghusul, Ya Rasulullah, Kalau perempuan tidur malam, Bermimpi basah, Adakah dia wajib mandi? Nabi kata, Naam iza ra'atil ma'ah, Nabi kata, Ya. Bila mana dia melihat, Ada kesan air. Dia tak pernah malu nak tanya. Sehingga kan ada perempuan ansar ni, Datang jumpa Nabi, Tanya macam mana nak basuh darah haid. Nabi kata ambil kapas. Letakkan kapas tu dengan dengan kasturi. Tatabba'i asar Nabi kata. Ikut kesan darah. Dia kata macam mana ya Rasulullah? Macam mana? Nabi segan nak jawab sampai Aisyah tarik perempuan tu. Aisyah kata jangan tanya Nabi, malu tanya aku. Begitulah sahabat-sahabat ni sangat-sangat sangat-sangat menghargai hadis. Tu nombor nombor dua Nombor satu tadi apa? melazimi Rasul. Pergi majlis Nabi. Yang kedua, tanya soalan. Yang ketiga, sahabat-sahabat ni ada yang malu nak tanya. Bukan semua orang berani tanya. Dalam majlis, ustaz dengan ustaz. Ada orang malu tanya. Ada orang yang berani tanya. Kan? Jadi ada di kalangan sahabat ni yang malu nak tanya. Segan nak tanya Nabi. Sebab kadang-kadang bila tanya, Nabi marah. Soalan yang tak sepatutnya ditanya. Pun ada juga. Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Dia kata, kuna natamanna ayaji al-a'rab ayaji al-a'rabi al-aqil fayasal an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa nahnu inda kami sangat-sangat mengharapkan supaya ada orang badui yang datang dia berakal dia cerdik dia datang tanya nabi supaya kami berada di sisi nabi kami boleh belajar sekali sebab Anas kata badui yang cerdiklah sebab badui ni ada yang tak cerdik badui ni ada juga yang tak cerdik dalam hadis kan datang masjid Nabi dia dia kencing lah masjid. Sahabat takat kejar, nak kejar. Nak bukul. Nabi kata dahu. Biar-biar dia. Biar dia kencing, biar dia habiskan kencing. Sub عليه سجلا من Lepas tu bekas kencing dia tu tanda, apa? Curahkan satu baldi air. Okeylah. Kan. <laughs> Sebenarnya Nabi tak bagi kerja tu sebab apa? Sebab dia bila dia kencing kita kejar, dia tengah kencing. Daripada kencing tu setempat, dia jadi kencing berirama lah kan. Jadi dia bertebaran lah Nabi kata biar. Dan satu lagi kerana rahmat Nabi dia tak faham. Tu kalau badui kencing lah. Kalau tuan-tuan kencing dalam masjid kena pukul kot kan. Dia ada badui yang macam tu. Ada badui yang cerdik. Anas kata biarlah badui yang cerdik. Biarlah badui yang cerdik yang tanya Nabi soalan yang bagus. Supaya kami boleh belajar sekali. Kami nak tanya Nabi malu. Sebab Anas ni duduk dengan Nabi. Dia khadam Nabi. Nak tanya nanti Nabi kata apa tanya soalan ni. Kau khadam aku tak padan tanya soalan ni. Dan ada di kalangan sahabat. Selain daripada mereka ini tanya. Mendengar daripada orang yang bertanya. Ada juga di kalangan mereka yang menulis hadis. Inilah tulisan yang pertama. Ada. Saya tak nafi. Ada hadis Nabi larang tulis hadis. Hadis Abu Sa'id Al-Khudri daripada Imam Muslim riwayat Imam Muslim Nabi kata man kataba anni ghaira al-Quran falyamhu Nabi kata la taktubu anni faman kataba anni ghaira al-Quran falyamhu jangan tulis daripada aku siapa yang tulis daripada aku selain daripada Quran padam Hadis ni sahih tapi Nabi larang ni bukan larang semua Nabi larang pada majoriti sahabat yang tak boleh menulis kerana Nabi bimbang benda ni akan bercampur dengan Quran sebab orang zaman dulu dalam hadis Nabi sebut nahnu ummatun ummiyah la naqra wa la nahsib. Kami umat yang buta huruf, tak boleh menulis dan tak pandai membaca. Jadi orang yang tak berapa pandai menulis dan orang yang tak berapa pandai mengira, tak berapa pandai membaca bila ditulis macam anak kita baru masuk tadi lah. Dia bukan boleh ikut baris. Tulisan dia besar kecil besar kecil. Nabi bimbang orang yang tak pandai menulis akan nulis menulis campur dengan Quran. Tapi untuk sahabat yang pandai menulis seperti Abdullah bin Amr bin Al-As. Dia ni pandai menulis. Daripada zaman Nabi lagi, dia ni memang Nabi bagi keizinan bukan hanya menulis. Bahkan Nabi suruh dia, bagi beasiswa kat dia, untuk belajar bahasa Hebrew. Sebab Nabi tak percaya surat-surat yang datang daripada orang Yahudi yang berurusan ataupun yang berurusan dengan Nabi dari segi politik, Nabi tak percaya dengan terjemahan orang Yahudi. Sebab orang Yahudi ni kuat tipu. Jadi Nabi suruh Abdullah bin Amr untuk belajar bahasa Hebrew, bahasa Yahudi. Supaya dia boleh terjemahkan kepada Nabi surat-surat Yahudi yang datang ke Nabi. Maksudnya dia orang hebat. Dalam hadis riwayat Abu Dawud. Rahimahullah. Abu Dawud bawa satu riwayat daripada Abdullah bin Amr. Dia kata kuntu aktubu sami'tuhu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aku tulis semua benda yang aku dengar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fanahatni Quraisy. Tiba-tiba Quraisy halang aku daripada menulis. Wa qalu ataktubu kull shay' sami'tahu min Rasulillah? Adakah kau nak tulis semua benda yang kau dengar daripada Rasul? Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bashar yatakallamu fi ridha wal ghadab. Sedangkan Rasul itu adalah bashar. Rasul itu adalah manusia yang bercakap dalam keadaan redha dan marah. Fa amsaktu 'anil kitabah kata Amr bin Amr. Aku pun berhenti menulis. Fazakartu zalika li Rasulillah sallallahu Aku pun sebut benda ni kepada Rasul. Fa au ma bi yadihi ila fi wa qala uktub fa wallazi nafsi bi yadi ma yakhruju minhu illa haq. Nabi pun ambil tangan dia. Ambil tangan dia. Nabi letakkan dekat mulut dia. Nabi kata uktub tulis demi Tuhan yang diriku berada di tangannya tidak keluar daripada mulut aku ni melainkan hanyalah kebenaran iaitu wahyu. Maka Abdullah bin Amru menulis Abdullah bin Amru menulis sehingga kan kata Abu Hurairah Ma raaitu ahadan min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam akthar hadisan minni 'an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam illa Abdullah bin Amr bin al ash fa innahu yaktub wa la aktu. Aku tidak pernah tahu ada sahabat Nabi yang lebih banyak menghafal hadis daripada aku melainkan Abdullah bin Amr kerana apa kerana dia tulis aku tak menulis Baik Selain daripada tu, sahabat yang mendengar hadis daripada Nabi, mereka tak dengar lepas tu mereka balik rumah, mereka diam. Mereka akan sampaikan kepada yang tak dengar. Kerana Nabi SAW berpesan, Ala fal, fal yuballiru syahid al-ghaib. Ketahuilah, yang tak ada hari ini, mestilah kita yang ada ni sampaikan hadis kepada dia. Dan Barak bin Azib dalam hadis riwayat Al-Bukhari, dia kata, Mak kul laisha kulluna yasmau hadithan min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa inna makanat la dai'at wa asghal walakinan nas lam yakunu yakzibuna yawma idhin fiyuhaddisu shahid alghaib katab bara bin azib bukan semua di kalangan sahabat ni dengar hadis direct secara langsung kerana kita ada kami ada kebun kami ada kerja tapi manusia tidak pernah menipu di zaman itu maka orang yang mendengar daripada nabi akan menyampaikan kepada yang tak dengar ini yang saya kata metodologi, batu asas yang diletakkan oleh para sahabat ketika zaman Nabi hidup. Kemudian, eh, laju juga saya ni? Laju ke? Lah? Boleh, ya? Eh? Oh, saya cakap laju sangat, tapi tak apalah kata. <coughs> yang penting tuan-tuan faham, kan? Baik. Selepas daripada Nabi wafat, selepas Nabi wafat, satu pemimpin bukan hanya pemimpin politik tetapi pemimpin spiritual yang merupakan kekasih yang hidup selama 23 tahun susah dan senang bersama tiba-tiba Allah Ta'ala jemput Nabi ini bertemu dengan dia maka golongan-golongan muhajirin sebahagiannya sangat sedih Omar tak percaya Nabi wafat tak boleh terima hakikat pada peringkat awal Sehingga dia kata, siapa yang kata Nabi wafat, aku pancung kepala dia. Sehinggalah ditegur oleh Abu Bakar. Abu Bakar kata, Man kana minkum ya'buduna Muhammadan, ya'budu Muhammadan, fa inna Muhammadan qad mat. Wa man kana minkum ya'budullah, fa inna allaha hayu la yamud. Siapa yang di antara kamu yang menyembah Muhammad, Muhammad dah mati dah sekarang. Tapi siapa di antara kamu yang menyembah Allah, Allah itu maha hidup dan tidak akan mati satu orang pemimpin yang menjadi rujukan ada masalah apa tanya nabi tiba-tiba nabi ni tak ada kata Anas bin Malik dalam Musnad Ahmad Anas ni khadam nabi masa nabi sampai dekat Madinah umur dia 10 tahun bapa dia tak ada bapa dia Malik ni bila mak dia masuk Islam umur Sulaim ni masuk Islam bapa dia tak terima Islam bapa dia lari pergi Syam lari daripada Madinah keluar pergi Syam dan mati di sana dalam keadaan kafir. Tapi Anas bin Malik radhiyallahu anhu dia umur 10 tahun mak dia melihat dia kata Anas ni umur dia muda jadi aku nak dia khidmat untuk nabi paling tidak ilmu ilmu nabi tu dapat kat dia. Maka sebab tu Anas antara yang banyak riwayat hadis. Anas kata apa? Dia kata لما كان اليوم الذي قدم النبي صلى الله عليه وسلم على المدينه اضاء منها كل شيء ولما كان اليوم الذي مات فيه رسول الله... رسول الله صلى الله عليه وسلم اظلم منها كل... كل شيء ما نفدنا عنه الايدي حتى انكرنا قلوبنا انس بن مالك Ketika mana hari Nabi datang bersama dengan kami di Madinah Nabi menerangi kota Madinah sangat-sangat hebat Semua kawasan Madinah menjadi cerah Menjadi ceria Tuan-tuan, Madinah ni Saya cerita dekat jemaah-jemaah yang saya bawa umrah ni kan Kebanyakan mereka tak tahu sebenarnya cerita Madinah ni Sebelum Nabi sampai ke Madinah Madinah ni nama dia Yasrib Bila Nabi sampai dekat Madinah, Abu Bakar demam. Bilal demam. Pasal apa demam? Pasal cuaca Madinah tak bagus. Wabak. Madinah satu kota yang dipenuhi dengan wabak penyakit. Zaman jahiliah, orang tak berani singgah kat Madinah. Kerana mereka kata siapa yang duduk di Madinah ataupun singgah di Madinah akan terkena wabak penyakit. Ya seriklah masa tu. Sehingga kan Abu Bakar tak sesuai dengan udara tu dan sakit. Tuan-tuan, ada yang mungkin tuan-tuan ada yang pengalaman pergi umrah ha? ataupun mungkin ada yang pengalaman buat haji. Masa kita orang lelaki masa tawaf pakai ihram. Kita disunatkan untuk itibak. Untuk itibak. Itibak ni maksud keluarkan lengan lah kanan. Keluarkan bahu kanan ni. Untuk tawaf. Dan orang lelaki disunatkan untuk berlari-lari anak untuk tiga round pertama. Tentu apa, apa sebab? Apa. Pernah tanya ustaz, pasal apa ustaz kena buat macam ni? Pasal apa tiga round kena kena lari anak? Ada benda dalam Islam yang kita tak tahu sebab apa. Pasal apa zuhur empat rakaat? Subuh dua. Patut subuh lapan. Senaman pun lapan-lapan lagi. Sepatutnya lah kan? Yang tu kita tak tahu. Tapi, tawaf. Ketika mana Nabi SAW melakukan umratul qadha. Umrah qadha ni umrah yang dilakukan setelah perjanjian Hudaibiyah. Lepas Nabi pergi ke pergi ke Mekah untuk buat umrah dan dihalang oleh Quraisy dan buat perjanjian Hudaibiyah dengan syarat dia kata hang tak boleh masuk Mekah tahun ni buat umrah tak boleh tahun depan pula baru buat maka sebab tu dinamakan Umratul Qadha Tahun depan tu Nabi pergi umrah bersama dengan para sahabat Nabi arahkan sahabat untuk buka bahu belah kanan dan untuk lari-lari anak Tahu sebab apa? untuk menunjukkan kekuatan umat Islam sebab pada masa tu orang-orang Quraisy yang berada di Mekah, orang-orang kafir Quraisy yang berada di Mekah, mereka gelakkan umat Islam. Mereka kata, "Ni geng-geng Muhajirin ni janganlah risau. Tak larat demo nak tawaf. Tak larat demo ni nak tawaf." Sebab dia orang dah duduk di Yasrib, yang mana Yasrib penuh dengan wabak penyakit. Maka Nabi suruh buka lengan belah kanan nak tunjuk sikit masa. Dan Nabi suruh lari anak sehingga orang Quraisy tengok, "Eh, gagah lagi dia ni." Pasal gagah lagi kerana Nabi doa dalam hadis. Nabi kata Allahumma habbib ilainal al-Madinah ka hubbina li Makkah atau akthar. Allahumma barik lana fi sa'iha wa muddiha. Allahumma qul hummaha ila al-Juhfa. Atau kama ya Allah, jadikanlah kami sayang dekat Madinah ni lebih daripada kami sayang dekat Makkah. Ataupun eh, jadikanlah kami sayang dekat Madinah seperti mana kami sayang dekat Makkah ataupun lebih lagi. Pasal apa? Yalah, kita tinggal bumi sendiri. Tonton duduk di Dubai. Memanglah lama duduk di Dubai ada 18 tahun, ada 12 tahun. Tapi rindu dekat Malaysia tu ada juga kan. Ke tak rindu? Rindu lah kan, tu yang balik tu. Rindu tu ada kadang-kadang kan. Kerana itulah tempat kita. Kita di sini kadang-kadang kita rasa selesa. Selesa. Tapi kadang-kadang kita nak balik ke. Kan? Kerana itu bumi kita, itu tempat kita. Bilal mesti sampai kat Madinah ni bila kata. Dia tengok langit Madinah dia kata inna samaa Makkah ajmal min hadhihi samaa. Bila tengok langit Madinah bila kata. Langit Mekah lagi cantik daripada langit Madinah Insan. Siapa yang berhijrah ke Madinah Nabi larang untuk patah balik pindah ke Mekah untuk duduk menetap di Mekah Nabi larang. Orang yang dah hijrah daripada Mekah ke Madinah, dia mesti duduk di Madinah. Nak pergi Mekah sekali-sekala okey. Tapi nak terus bermukim di Mekah, tak boleh. Kalau tak, pahala hijrah akan terbatal. Pengorbanan yang besar. Itu yang Anas kata tu. Bila Nabi sampai dekat Madinah, Nabi men menerangi Madinah. Nabi kata, wa Allahumma barik lana fi sa'iha wa muddiha. Ya Allah, berkatilah cupak dan gantang-gantang yang ada di Madinah ni. Cupak dan gantang ni maksudnya sebab orang Madinah ni petani. Dia jual ikut sukat. Jual tamar. Berkatilah sukatan mereka. Ya Allah, pindahkanlah penyakit di Madinah ni ke Yufah. Nabi tidur malam, Nabi bermimpi satu perempuan berpakaian hitam keluar daripada Madinah pergi ke Yufah. Nabi kata ini petanda dan isyarat wahyu daripada Allah. Sesungguhnya penyakit telah keluar daripada Madinah. Dan Nabi janji, Nabi kata Madinah ini tidak akan masuk. Dimasuki oleh ta'un. Apa saja wabak tak masuk ke Madinah. Dajjal pun tak masuk. Nabi kata, Fi angkabil Madinah malaikah. Inna fi angkabil Madinah malaikatan. Yahrusunaha minat ta'un wa dajjal. Setiap daripada lorong-lorong celah bukit di Madinah ni ada malaikat yang menjaganya. Yang mana mereka tak bagi masuk wabak dan tak bagi masuk dajal. Tu yang Anas kata menerangi semua tu. Tapi Anas kata bila hari Nabi mati. Gelap gelita Madinah. Walaupun ada cahaya matahari tapi gelap. Mana fitnah an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al aidi sehingga kan tangan kami kata Anas tangan ni eh, tangan kami kata Anas tak boleh nak angkat daripada jasad Nabi ketika jasad Nabi tu dikuburkan ketika mana jasad Nabi tu dikuburkan Anas kata kami tak mampu untuk bila orang kambuh tanah tangan kami otomatik akan buang tanah Bila orang kambuh lagi tanah, tangan kami otomatik. Kerana kami tak sanggup berpisah dengan dia. Hatta angkara qulubana sehingga kami rasa pelik pada perasaan kami. Tapi manusia dia kena terima hakikat bahawa sebenarnya Rasulullah telah wafat. Bila Rasulullah telah wafat, sahabat dia menyedari benda ni dan dia kata kita tak boleh lagi tak boleh lagi berlengah. <tuh> kita kena terus menjaga khazanah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa metodologi yang dibuat? Mereka teruskan apa yang ada. Yang menulis terus menulis. Yang mengajar terus mengajar. Sahabat mengajar. Kata Umar Ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu. Dia kata, Laqad ba'astu ilaikum amaran wazira wa ibn mas'udin wazira wa mu'allima. Laqad asartukum bi'abdillah ala nafsi. Wahai orang-orang kufah, kata, kata, kata Umar. Wahai orang-orang kufah. Aku hantar kepada kamu Ammar bin Yasir sebagai wazir, sebagai menteri, gubernur. Tolong aku dari sudut pentadbiran. Dan aku hantar kepada kamu Abdullah bin Mas'ud. Yang tadi saya sebut tadi, yang rapat dengan Nabi tadi. Aku hantar kepada kamu Abdullah bin Mas'ud sebagai gubernur dan juga sebagai guru yang akan mengajar agama kepada kamu. wallahi laqad athartukum Abdullah ala nafsi. Dan aku aku melebihkan diri kamu berbanding dengan aku kerana aku perlukan juga Abdullah bin Mas'ud untuk duduk di Madinah. Kerana dia tahu dia tahu banyak hadis. Tapi oleh kerana kamu lebih memerlukan, aku hantar dia kepada kamu. Abu Hurairah mengajar tabiin, anak murid Abu Hurairah 800 orang. Mengajar hadis. Dan mengajar hadis ni bukan ada bayar macam sekarang dok universiti pencerah ada gaji tak? Tak ada, tak ada bayar mereka terus terus sahabat yang menulis lebih ramai Abu Bakar menulis dia tulis zakat nisab zakat bawa ke Bahrain Abdullah bin Amr bin Al As terus menulis dan nama sahifah dia lembaran itu sahifah sahifah sadiqah lembaran-lembaran yang benar Ali bin Abi Talib simpan catatan hadis dalam dalam apa bekas panah dia Jabir juga ada catatan hadis mereka simpan catatan ni tapi catatan ni semua catatan pribadi untuk mereka hafal tak cukup sekadar tu sahabat-sahabat nabi muzakarah hadis kata ali bin abi talib tazakarul hadis fa innakum alla taf'al la taf'alu yandarisul hadis ali bin abi talib kata tazakarul hadis bincanglah kamu tentang hadis duduk sama-sama kita Cerita bab hadis yang kamu dengar daripada Nabi. Aku akan cerita bab hadis yang aku dengar daripada Nabi. Kerana kalau kamu tak buat benda ni, hadis akan hilang. Hadis akan hilang. Begitu juga. Abdullah bin Mas'ud kata, "Tazakarul hadis fa inna muzakarat al hadis Muzakarahlah kamu tentang hadis kerana kehidupan hadis itu. Hadis itu akan hidup dengan muzakarah. Mereka, mereka mereka muzakarah. Tak cukup banyak sekadar tu. Mereka implementkan mana-mana hadis yang mereka dengar. Dia wakil Ibnul jarrah Tok guru kepada al Musyafi'i. Seorang ulama' hebat daripada Iraq. Dia kata apa? Dia kata, فَإِنْ kunta تُرِيدْ أَنْ تَحْفَظَ الْحَدِيثِ فَأْمَلْ بِهِ Bila kamu nak hafal sesebuah hadis, kamu amal. Automatik kamu ingat. Contoh, contoh. Tuan-tuan, kita sujud dengan rukuk, kita baca apa? Sujud kita baca apa? Subhanallah Rabbi Al-A'la. Betul? Mungkin ada baca bacaan yang lain. Ada tak bacaan yang lain dalam hadis? Ada. Apa bacaan lain selain daripada Subhanallah Rabbi Al-A'la dalam sujud dan rukuk? Dalam rukuk Subhanallah Rabbi Al-Azim. Itu biasa. Tapi dalam hadis, Nabi ada baca zikir yang lain. Nabi baca subhana dzil jabarut wal malakut wal kibriya wal Azamah. Maha suci Tuhan yang mempunyai subhana dzil jabarut, yang mempunyai kekuasaan, yang mempunyai gah. Wal malakut yang menguasai segala kerajaan, wal kibriya Tuhan yang ada kesombongan. Wal Azamah dan kemuliaan, keagungan. Kita baca lagi dalam hadis ada Nabi baca kadang-kadang dalam sujud dan rukuk. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik. Allahumma ghafirli. Ada juga Nabi baca dalam hadis Subuhun Quddus Rabbul Malaikati wal Ruh. Ada juga dalam hadis Nabi baca dalam sujud, Allahumma laka sajadtu wa laka wa bika amantu wa laka aslamtu khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa 'azami. Wahai Tuhan, kepada Engkaulah aku bersujud, dengan Engkaulah aku beriman, kepada Engkaulah aku serahkan diri maka telah khusyuklah segala pandanganku, penglihatanku, uh, sorry, uh, pendengaranku, penglihatanku dan juga otakku dan segala tulang belulangku telah khusyuk. Dalam rukuk kita baca Allahumma laka raka'atu, ya Allah pada engkau lah aku, aku rukuk. Wa bika amantu, dengan engkau lah aku beriman, walaka aslam tu, dan kepada engkau aku serahkan diri. Telah khusyuklah pendengaranku, mataku, otakku dan tulang belulangku. Macam mana dah faham? Saya sebut benda ni masa saya buat jadi pembimbing umrah baru ni kan. Saya sebut. Benda basic kita belajar tentang doa-doa yang sunnah dalam hadis. Sampai ada orang tanya, macam mana nak hafal ustaz banyak ni? Eh? Kami nak apa doa kunut pun kadang-kadang sangkut. Kan? Bukan tak boleh hafal kunut tu, cuma kunut ni ada dua versi, ada kunut panjang, ada kunut pendek kan. Kunut pendek je lah kunut. Kan? Kunut panjang kunut. Ha panjang sikit. Susah kan? susah tak? Susah sebab kita tak implement. Kalau kita implement Sekali dapat hadis Satu doa yang sahih dalam Bukhari Ambil hadis tu Print letak tepi dinding Doa yang sahih daripada Nabi letak tepi dinding Masa solat sunat baca Tengok eh, Ustaz bukan kata kena tengok tempat sujud Hadis yang kata kena tengok tempat sujud dalam solat Allah da'if Sahih Tengoklah mana-mana nak tengok Jangan tengok langit tu je Sebab ada hadis Nabi larang tengok ke langit nabi kata mabalul aqwam yarfauuna absarohum ila sama fatuqtafu absarohum apa apa jadi dengan kaum-kaum yang mengangkat pandangan mereka ke langit nanti akan dibutakan mata mereka nabi tak bagi langit tak boleh nak tengok mana tengok yang penting boleh jadi khusyuk kenapa buk kerana sahabat pun tak tengok tempat sujud sahabat kata kami tahu bila solat yang nabi baca sir janggut nabi bergerak-gerak Masa sahabat tak tengok tempat sujud sahabat tengok janggut nabi Ada riwayat Nabi SAW tengok satu orang Masa tengah solat Nabi pusing Siapa buat benda ni? Menunjukkan Nabi pun tak tengok tempat sujud Bahkan Nabi keling tepi-tepi Nabi nampak ha? Taklah serius sangat solat ni sampai tak sedar diri tak Nabi tengah solat kan Aisyah ketuk pintu ke siapa ketuk pintu isteri dia? Nabi buka pintu Kita yang solat macam bokok ni Tapi tuan-tuan tak lah Tuan-tuan biasa dengan Arab kan Arab tengok solat dia Bukan bukan maksud khusyuk tu tak sedar diri tak. Khusyuk ni maksudnya kita memahami bahasa. Kita memahami apa yang kita baca. Kita bermunajat dengan Tuhan. Fokus. Bukan maksud tak sedar diri. Nabi tengah salat dalam hadis Bukhari. Nabi tengah salat, tiba-tiba adik Khadijah datang bagi salam. Assalamualaikum. Nabi kata suara ni macam suara Khadijah. Nabi percepatkan salat dia. Nabi percepatkan salat dia. Bagi salam. Nabi membuka pintu. Tengok tak. Oh, adik Khadijah, kena Khadijah balik. Khadijah dah wafat. Aisyah tengok. Aisyah kata. Kan? Aisyah ada. Apa lagi ingat dengan orang tua yang tak ada gigi tu? Allah telah gantikan kau dengan yang lebih baik daripada dia. Siapa dia? Aisyah lah. Kan? Nak kata aku ni muda lagi. Kamu kau orang tua tu buat apa? Ha, macam tu lah. Nabi lah. kata tak. Tak boleh ganti. Maksudnya Nabi sedar. Nabi solat dukung umamah. Nabi dukung umamah. Cuba kita buat kat, kalau kat Malaysia buat. Solat dukung anak. Kata Anas, "Shalla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zata yawmin fa sami'a buka as-sabi fa fi salatihi hatta la yu'dhi ummuhu." Hatta la yu'dhi ummuhu. Nabi solat bersama kami jadi imam. Kemudian Nabi dengar tangisan budak. Nabi percepatkan salat Kerana Nabi bimbang akan menyakiti ibunya Cuba imam kita hey, anak, Eh buat anak ni Anak-anak jangan masuk lah Saya pergi satu masjid kat Selangor Saya bawa anak Anak saya umur 4 tahun Muaz Abang kepada Abu Baidah Muaz ni saya bawa Yang Abu Baidah ikut muaz dia Muaz ikut saya Tengok-tengok nak masuk masjid kanak-kanak bawah tujuh tahun tidak dibenarkan masuk dalam masjid. Ni siapa punya ajaran ni? Takkan saya nak tinggalkan muas kat luar? Takkan saya nak keluar tinggalkan masjid sedangkan azan dah? Dah berlaku. Nabi kata siapa yang dengar azan? Dia keluar daripada masjid tanpa uzur. Maka faqad asa abul qasim. Dia telah melakukan maksiat kepada abul qasim. Benda ni kita kena. Kita kena bagi betul biasalah kat Malaysia bila bagi betul eh. ni eh? sahih. Wahabi ya. Yang ikut sangat Wahabi tu tuan-tuan. Kita nak masjid kita mesra. Masjid Nabi mesra dengan kanak-kanak. Nabi tengah baca khutbah. Hasan dan Hussein nak jatuh. Main dekat masjid. Nak jatuh. Nabi turun daripada mimbar. Nabi selamatkan dia orang. Lepas tu naik mimbar balik. Katib kita kadang Orang tidur pun takut nak tunggu Pasal apa? Tak ada dalam teks Mesti ikut teks Pada hari yang cerah ini Padahal mendung kat luar Tak boleh tukar Tukar masalah Islam jadi sempit Pasal apa? Bukan pasal agama Pasal orang agama Orang agama yang disuruh untuk menjaga agama tapi buat agama macam mereka punya punya agama. Sedangkan agama ini Allah dan Rasul yang punya. Saya bawa masuk anak saya. Saya berkata, peduli apa? Kalau ada orang sound aku hari ni, aku sound dia balik pakai hadis Bukhari. Itu kalau orang macam saya. Saya ni jenis. Berani terlebih. Maksudnya kalau orang sound, kita sound balik. Tapi cuba bayangkan kalau ada pakcik-pakcik yang mengaji tak over nak tinggi. Daripada kampung, datang nak tengok anak contohnya di Selangor belajar, tiba-tiba tengok, eh, budak umur tujuh tahun tak boleh masuk. Apa dia akan buat? Dia akan balik. Adakah ini agama? Oh, ini bebel ni. Kita masuk pada tajuk kita. <laughs> Mujahid. Anak kepada anak murid kepada Ibn Umar radhiyallahu anhu. Ibn Umar ni anak kepada Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu. Namanya Abdullah bin Umar. Seorang yang salih. Sangat soleh. Mujahid kata dalam hadis riwayat Ahmad, satu hari aku bersama dengan Ibnu Umar dalam satu permusafiran. Aku bermusafir dengan dia. Tiba-tiba bila -tiba sampai satu jalan dia melencong, dia kena sikit. Faman famarra bi makani fahada anhu. Dia lalu satu tempat lepas tu dia, dia buat lencongan sikit. Fasuila lima fa'ala dhalik, lima fa'alta dhalik. Dia pun ditanya, Siapa yang buat macam ni?" Dia kata, aku melihat laqad raaitu nabiy sallallahu alaihi wasallam marra bi al makan fa hada anhu fa hattahu aku melihat nabi lalu tempat ni dulu jadi dia pun dia melencong nabi melencong kat sini aku pun melencong jugalah bila aku lalu kat sini sebab apa sebab aku nak bagi ingat ni hadis aku pernah riwayat dan aku pernah tengok sedangkan masa zaman nabi dulu nabi melencong tu mungkin ada batu di situ mungkin ada dahan di situ tapi sekarang ni tak ada dah sebab tu anak murid terpelik pasal apa lalu kat sini jadi macam ni yang pertama, kerana dia nak mengamalkan sunnah, dapat pahala sunnah. Yang kedua, dia nak ingatkan hadis tu. Yang ketiga, tuan-tuan. Selepas daripada Nabi wafat, sahabat ni, mereka tidak akan membaca hadis, melainkan dalam keadaan darurat. Kata Atta Ibn Sa'ib, seorang tabi'in, dia kata, sahibtu sa'adnam Nabi waqas, sanatin, Fala, fama sami'atu, fama sami'tuhu yaqul qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sorry fama sami'tu minhu al-hadith fama sami'tu minhu illa hadithan wahida aku bersama dengan sa'ad ibnu abi waqqas sa'ad yang nabi kata awwaluman rama fi sabilillah orang yang pertama yang melepaskan anak panah di jalan Allah sa'ad sampai nabi doa Allahumma saddid li sa'ad ramyahu ya Allah jadikan panahan sa'ad tepat kena pada sasaran Sebul antara 10 orang yang dijamin syurga, Sa'ad bin Abi Waqas Orang yang hebat yang bersama dengan Nabi untuk tempoh masa yang lama. Lepas Nabi wafat. Atiq bin Sa'ib, anak murid dia, tabiin yang belajar dengan dia, bersama dengan dia setahun. Setahun duduk dengan dia. Musafir sama, jalan sama, duduk sama, makan sama. Tapi dia kata fa sami'tu minhu illa hadithan wahida. Aku tak dengar daripada dia melainkan hanya dia baca satu hadis. Pasal apa? Pasal dia takut baca hadis. Pasal apa takut baca hadis? Takut salah. Ibnu Mas'ud tuan-tuan, anak murid Ibnu Mas'ud. Lepas Nabi wafat, Ibnu Mas'ud orang rapat dengan Nabi kan. Dia kata Abdullah bin Mas'ud ni bila baca hadis dia menggeletar. Akhazathu ar-ra'dah. Menggeletar. Sehingga baju dia Baju dia turut bergoyang. Apa biasa dengan guruh? Orang kurus mana kita nak nampak dia menggeletar ke tak menggeletar sebab baju dia besar. Tapi kata anak murid dia, baju dia juga bergoyang kerana dia sangat menggeletar. Berpeluh-peluh. Pasal apa? Pasal dia takut salah baca hadis. Kita bila baca hadis, ustaz-ustaz kita kadang nak baca hadis. Tak tahu mana pun je. Baca. Nabi kata, tak, jangan Selagi mana kita tak pasti, jangan kata Sahabat orang yang paling bertakwa selepas daripada Nabi Mereka juga takut membaca hadis Jangan baca melainkan kita pasti ia ya? sahih Tapi saya tak bersama dengan Ustaz setahun, banyak hadis tak baca Yang ni saya dah pastikan sahih Saya dah pastikan sahih, saya baca kata -kata. Yang belum pasti, saya tak akan sebut, saya tahu Saya akan kata saya tak pasti Nanti bila kita buka sesi soal jawab, kalau tuan-tuan ada tanya soalan, saya tak tahu, tuan-tuan jangan marah saya lah. Kan? Kerana tak tahu, sebut tak tahu. Ini disiplin dalam Islam. Disiplin. Tak tahu, tak tahu. Masa saya bawa pemimpin umrah, ada dua soalan, tiga soalan saya tak boleh jawab. Saya kata nanti dulu, saya balik, saya mak kitab. Saya tak tahu. Jawapan ni, soalan ni saya tak tahu jawapan. Saya bukan tahu semua benda. Tapi kadang-kadang kita tanya sebahagian ustaz. Eh, tahu, tahu saja. Nak sebut tak tahu tu malu. Sedangkan Imam Malik ditanya 40 soalan, hanya 16 dia boleh jawab, kan? Orang yang datang tu bukan datang dari dekat, datang dari Yaman ke Madinah. Menjadi wakil kepada kabilah, kabilah di Yaman. Bawa soalan-soalan agama, tanya pada Imam Malik. Imam Malik jawab belah-belah, 16 kalau tak silap. Dia kata, jangan macam tu, saya datang dari jauh ni. Qulahum inna malikan la yuhsinuh. <coughs> Cakap pada mereka Imam Malik tak pandai. Cakap pada mereka Malik tak pandai. Nak jawab semua soalan. <coughs> Bukan maksudnya, dia memang tak tahulah, bukan maksudnya dia sembunyikan ilmu, dia memang tak tahu. Kemudian, ada di kalangan sahabat yang berhati-hati bila menerima hadis. Kerana Nabi dah tak ada. Siapa nak siapa nak verify benda ni betul atau tidak? Mereka sangat berhati-hati. Sebahagian daripada mereka bila dengar hadis yang mereka tak pernah dengar. Mereka akan minta saksi. Ada saksi? Seperti mana Abu Bakar Datang seorang nenek, cucu dia mati. Dia kata, ya Abu Bakrin, ya Khalifat Rasulullah. Cucu aku mati. Berapa bahagian aku daripada pusaka? Dia kata, lam ajid laki fi kitabillah. Wala fi sunnati Rasulullah syai'ah. Aku tak jumpa dalam Quran ada bahagian untuk kau. Dalam hadis yang aku dengar pun aku tak pernah jumpa. Nanti kejap aku tanya pada sahabat-sahabat Nabi kalau-kalau mereka ada dengar. Bangun seorang sahabat. Namanya Al-Mughirah Ibn Shu'bah. Dia kata, aku mendengar Nabi memberikan seperenam kepada seorang nenek. Awak kata ada saksi tak? Bangun seorang lelaki namanya Muhammad ibn Maslamah. Awak kata okey, alhamdulillah ada seorang saksi. Bukan dia ragui dah, tapi dia nak verify. Dia nak betul-betul pasti hadis ni baca dengan betul. Begitu juga Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu ketika mana dia panggil Abu Musa al ashari untuk datang ke rumah dia. Dia kata Abu Musa esok datang rumah aku. Abu Musa, pun esok datanglah rumah Umar, khalifah, Amirul Mukminin." Dia pun kata "Assalamualaikum." Tunggu oh, ya. Tak jawab. Assalamualaikum Assalamualaikum Tak ada So dia balik Dia macam tu lah sunnah Kan Kita bagi salam tiga kali Berapa tempoh antara satu salam dengan satu salam Kita bagi salam sekali orang tak jawab Tunggu kejap Kata Farah Fuqaha sekadar empat rakaat Kerana mungkin dia solat Solat paling banyak empat rakaat Tunggu sekejap, empat rokaat. Biasa empat rokaat, kalau aku tiga minit je ekspres. <laughs> <laughs> ah, bagi salam. Assalamualaikum. Tiga kali bagi salam, tak tak jawab, dia pun balik. Lepas daripada Tuan Umar tanya dia, kau aku suruh kau datang rumah aku, pasal pun kau tak datang? Dia kata, aku datang dah. Bagi salam tiga kali dah, aku balik. Alah, Nabi kata kalau bagi salam tiga kali, tak diizinkan untuk masuk, balik ya. Dia kata wallahi la tuqimanna ala hadha bayna. Demi Allah engkau kena bagi bukti untuk ni. Kalau tak aku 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 sebab belakang kau. Omar garang. Omar garang. Bangun seorang pemuda nama dia Abu Sa'id Al-Khudri. Dia kata, ya, aku juga pernah dengar hadis ni. Bukan Omar tak berjaya. Tapi Omar bimbang. Dia tersilap baca. Jadi bila saksi dah ada, okey dia terima. Berhati-hati dalam nak menerima hadis. Ada seorang lagi, dia tak minta saksi. Dia minta apa? Dia minta sumpah. Ali bin Abi Talib. Dia kata, Iza sami'atu haditha min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Yanfa'ani yallahu mimma e an yanfa'ahu. Ya, mimma an yanfa'ani. Mimma, mimma, arada an yanfa'ani. Bila aku dengar hadis direct daripada Nabi, maka aku akan ambil manfaat selagi mana Allah Taala aku nak aku ambil manfaat daripada hadis tu wa idza sami'tu min ghairihi istaflah istalhaf bila aku dengar selain daripada nabi baca hadis pada aku lepas nabi wafat orang lain baca kat aku istahlaftuhu aku akan minta disumpah depan aku fa in halafali bila disumpah pada aku qabiltu hadisahu aku terima hadis dia illa ababakrin Fakad sadaqa Abu Bakar. Uh, fakad sadaqa Abu Bakar. Kecuali Abu Bakar. Kalau Abu Bakar baca, aku tak minta sumpah. Kerana Abu Bakar ni siddiq. Yang benar. Takkan kalau Nabi kata dia siddiq, takkan aku nak minta dia sumpah lagi. So tak, tak layak lah. Dan yang terakhir. Sebab ada 10 minit lagi. okey, 5 minit. Selain daripada, ini asas. Nanti tuan, -tuan dalam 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 uh, kursus intensif kita akan cerita lebih lebih dalam. Sebenarnya ini ini surface je. Selain daripada itu yang terakhir sahabat-sahabat Nabi ini mereka tak berpada hanya duduk di satu tempat mereka mengembara mencari hadis. Mengembara. Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu ma. Jabir ni orang orang Ansari, orang Ansar, orang Madinah. Bapa dia Islam, dia pun Islam. Bapa dia mati di perang Uhud. Dia di antara sahabat yang banyak juga riwayat hadis. Tapi dia ada ada hadis yang dia tak dengar ada hadis yang dia tak pernah dengar yang dia tahu dia pernah dengar hadis ni daripada orang lain dan dia tak pasti betul ke tak nabi sebut ni dia tak pernah dengar daripada nabi hadis tu maka dia ambil unta dia dia pergi ke syam daripada madinah dia mengembara ke syam dia mengembara ke damsyik di syria semata-mata nak berjumpa dengan abdullah bin unais nak tanya pasal hadis yahsyarullahu yaumal qiyamah annasa hufatan uratan ghurla Allah menghimpunkan manusia di hari kiamat dalam keadaan tak berpakaian, dalam keadaan tidak bersepatu dan dalam keadaan tidak bersunat. Betul ke tak? Hadis ni Nabi baca. Dia pergi tanya kepada Abdullah bin Unais. Semata-mata nak tahu satu hadis tu je. Mengembara sampai ke Damsyik. Sampai ke Syam. Bila dia tanya, betul ke kau dengar hadis pada Nabi? Dia kata betul. Okeylah, aku nak balik. Tak cukup hanya sekadar tu, bukan hanya nak dengar satu hadis yang dia tak ingat, eh, yang dia tak pernah dengar. Kadang-kadang sahabat mengembara jauh. Semata-mata nak nak Pastikan hafalan dia betul. Dia pernah dengar daripada Nabi hadis tu. Tapi dia kata, aku tak pernah ingat. Abu Ayyub al-Ansari. Tentang kena Abu Ayyub al-Ansari. Abu Ayyub al-Ansari orang yang, yang tumpangkan Nabi di rumah dia sebelum rumah Nabi siap. Masa Nabi mula-mula hijrahkan, Nabi kata, Khaliha fa'innaha ma'amurah. Khaluha fa'innaha ma'amurah. Nabi kata, biarkan unta tu. Biar unta aku tak apa tak apa tak apa. Jangan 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 tarik dia kerana dia tu diperintah di oleh Allah. Di mana dia? Di mana dia berhenti? Di situlah tempat rumah aku. So dia berhenti di kawasan tanah anak yatim Nabi beli tanah tu sementara nak siap rumah Nabi dan Masjid Nabawi, Nabi pin, Nabi tumpang kejap rumah Abu Ayub berdekatan dengan rumah tu. Berdekatan dengan tanah tu. Tu rumah Abu Ayub. Abu Ayub lepas Nabi wafat, dia kata aku pernah dengar hadis daripada Nabi. Hadis apa? Hadis man satara musliman satarahu Allahu yaumul al qiyamah. Siapa tutup aib peribadi orang Islam, Allah Taala akan tutup aib peribadi dia di hari kiamat. Dia kata aku pernah dengar daripada Nabi, tapi betul ke macam ni hadisnya? Dia ambil unta dia dari daripada Madinah. Dia mengembara pergi ke Mesir. Dia mengembara pergi ke Mesir. Mungkin masa tu terusan Suez belum dikorek lagi lah. Kan? maka dia boleh naik. Ya. daripada Sinai itu dia boleh terus ya kan sekarang tak boleh lah sebab ada <laughs> ada pemisah so dia naik unta daripada Madinah dia naik ke Syam dia naik ke Palestin dia terus masuk ke Sinai dia terus masuk ke Mesir dia berjumpa dengan Amir bin Uqbah oh, sorry Uqbah bin Amir terbalik. Uqbah bin Amir seorang sahabat Nabi yang duduk di Mesir sampai sampai kat rumah Uqbah bin Amir dia kata mana rumah Uqbah aku nak jumpa Uqbah dia kata rumah Uqbah kat sini masuk-masuk dia jumpa babuap dia jumpa orang yang jaga pintu Uqbah dia pun jumpa dia kata Uqbah kata ah oh, datang pada mana dia kata aku datang pada Madinah ha? aku datang pada Madinah nak tanya apa aku nak tanya satu hadis hadis tadi betul ke nabi sebut macam tu aku tak ingat aku punya ingatan ni tak apa nak kuat lah dia kata betul lah macam tulah nabi sebut macam tulah aku dengar okay, lah aku nak balik lah Uqbah kata eh tunggulah dulu duduk dulu ke rehat-rehat dulu Mungkin minum kopi dulu gawah Arabi ke kan? Syai Arabi ke? Bin nak nak kan? Tak, tak, tak. Aku, aku mengembara ke sini semata-mata nak tahu hadis ni. Maka aku dah tahu hadis ni betul. Aku nak balik ke Madinah. Urusan ku telah selesai. Ini asas yang sahabat letak untuk jaga hadis Nabi. Lepas daripada tu, golongan tabi'in mula menulis. Dan insya Allah saya akan cerita dalam kuliah yang akan datang. Apa kemudian daripada tu? Ini asas. Asas awal. Macam mana ilmu hadis tu bermula. Kemudian daripada tu Osman dibunuh. Bila Osman dibunuh, maka ilmu hadis pergi kepada satu langkah yang baru untuk menjaga hadis pula. Tadi dia jaga nak jaga hadis daripada hilang dan silap. Bila Osman dibunuh, muncul pula hadis palsu saya akan ceritakan kemudian insya-Allah jadi saya berhenti dulu di sini saya buka pada sesi soal jawab kalau ada ataupun tuan-tuan nak komen saya ke nak kritik boleh sebab ustaz-ustaz pada sini kalau saya terlupa baca hadis ke salah baca ke boleh no problem Pertama sekali sahabat tidak menyebut hadis melainkan dalam darurat. Yang kedua, tiba-tiba sahabat suruh muzakarah pula kan. Macam kontradik lah. Sahabat ni dia takkan sebut hadis melainkan bila ada keperluan. Itu maksud darurat. Ha, bukanlah maksud darurat tu macam nak matilah dah. Dalam keadaan ada keperluan baru dia baca hadis tu. Bila ada keperluan duduk sama-sama dengan sahabat, sahabat tu ingat. Jadi kita baca supaya dia betulkan kalau kita salah. Dia takkan baca pada orang lain. Golongan tabi'in mereka tidak akan baca melainkan bila mereka ingat sungguh. Kalau untuk sahabat-sahabat sama dengan sahabat, mereka akan muzakarah. Muzakarah sebab kalau mereka salah ingatan, ingatan mereka salah, sahabat lain akan betulkan. Kalau untuk orang lain tak, tak akan sebut melainkan bila ingat sungguh. Sebab macam mana nak nak baca depan tabi'in sedangkan tabi'in tak pernah jumpa Nabi. Macam mana tabi'in nak betul kan? Sebab tabi'in pun segangat dengan sahabat. Sahabat ni sahabat Nabi, tabi'in tak pernah jumpa Nabi. Ha, macam itulah lah. Ada soalan. Assalamualaikum ustaz. Waalaikumsalam. Soalan uh, setahun tahun dua ni kan, uh, dekat Malaysia lah, uh, antara ulama ni isu cabar-mencabar, debat-berdebat ni kan. Soalan saya kan, ada kalau tak salah saya ada ada hadis yang kata uh, antara ulama ni kalau isu agama diharamkan berdebat. Soalan saya pertama sahih ke sahih hadis ni? Yang kedua baca kalau sahih macam mana hadis ni diboleh pakai? Okey. Uh, antara ulama. Ni? Pertama sekali soalan yang kedua berdebat dalam agama ni boleh ke? Sebab ada hadis riwayat Tirmizi man taraka jadalan wa huwa ala haq. Sesiapa yang meninggalkan uh, perdebatan sedangkan dia benar, maka Allah Taala akan bagi kelebihan dekat dia di syurga nanti. Dalam hadis riwayat Tirmizi. Saya kata begini. Nabi tak bagi berdebat dalam satu keadaan tetapi Nabi Nabi bagi berdebat dalam satu keadaan yang lain. Ibnu Abbas berdebat dengan Khawarij. Ada seorang ulama di zaman Bani Umayyah. Pada zaman uh, Mutawakil. Ma'mun. Lepas Ma'mun siapa? Saya lupa dah. Wasiq kemudian Mutawakil. Masa zaman makmun Dia paksa semua orang ikut mazhab dia Mazhab Mu'tazilah yang kata Quran tu makhluk Imam Ahmad sampai kena penjara Sampai kena pukul Masuk zaman wasik Dia masih lagi pegang dengan akidah Mu'tazilah tu Akidah yang salah tu Sehinggalah pada zaman mutawakil Dia berdebat dengan satu orang Orang tua Satu orang orang tua Dia berdebat dengan ulama kerajaan Dan orang tua tu berjaya mengalahkan ulama kerajaan yang Mu'tazilah tu. Dia tanya, "Yang kau kata Quran ni makhluk ni, ada tak Allah Taala sebut dalam Quran mana-mana yang kata Quran ni makhluk?" Dia kata, "Tak ada." Dalam hadis ada? Tak? Dalam hadis pun tak ada. Zaman Abu Bakar ada? Tak ada. Zaman Khulafa Rasyidin yang lain ada? Tak ada. Maksudnya bila zaman awal tak ada, insan, manusia, umat ada keluasan dalam masalah ni. Kenapa kau sempitkan mereka dengan satu satu benda yang Allah dan Rasul tidak pernah sempitkan? Kau sempitkan orang benda ni sedangkan Allah dan Rasulullah kan benda ni. Kalah kau ni. Dia pun terfikir. Khalifah pun kata betul kau. Sampai akhirnya mutawakil kata, akidah ni akidah yang batil. Dan dia batalkan akidah ni, kembali kepada akidah ahli sunnah. Maksudnya, ulama' dulu berdebat. So, mana berdebat yang berdebat yang dilarang ni? Dalam Quran pun sebut, وَجَدِلْهُمْ بِلَّتِهِ ahsan Berdebat dengan golongan ahli kitab, dengan cara yang baik. Maksud perdebatan adalah salah satu cara untuk menegakkan hujah. Sebab itu ulama-ulama Islam kata istitabah. Istitabah ni maksudnya orang yang murtad tak boleh bunuh terus Kena bagi dia ruang untuk dia taubat tiga, tiga hari. Minta tiga hari taubat ni bukan duduk. Ah, okay Okey bagi tiga hari. Saya bagi awak tiga hari fikir dulu. Nak, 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 nak taubat ke tak? Tak. Dalam masa tiga hari kita tegakkan hujah pada dia. Apa yang menjadikan kekeliruan pada kau sampai kau jadi murtad? Jom kita kita hurai satu-satu. huraikan kekeliruan dia untuk dia tinggalkan murtad dah tu. Jadi Islam balik tiga hari. So, debat ni boleh. Tapi debat mana yang tak boleh? Debat yang tak ada faedah. Macam mana debat yang tak ada faedah? Debat yang tak ada faedah ni kita tahu dah. Dia ni kalau pergi debat pun, rupi tu jugalah. Ajak debat, lepas tu lari. Lepas tu ajak lagi, lepas tu lari. Ajak lagi, lari lah tinggal lah. Kena? Agak-agak boleh, boleh tahu lah kan siapa kan? Bukan main lagi kan? Ajak, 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 ajak cabar, cabar, cabar orang sanggup. Lari. Ajak lagi. Saya orang sambut. Lari. Bagi syarat macam-macam. Ini bukan orang yang nak cari kan? Bukan orang nak cari kebenaran. Ha? Tinggal. Tapi debat untuk orang yang nak cari kebenaran sangat baik. Disuruh oleh agama. Hmm Bukan marah ni, saya tak marah tak. Dia semangat lebih. Agak kan? punya saya. <laughs> Tuan-tuan, saya tu sekali turun debat. Isu dia apa? Isu bina hasanah. Ya, orang kata debat ni tak ada faedah, tapi sebenarnya tak. Sangat banyak faedah. Sebab bila debat ni ramai orang tengok kan? Bila ramai orang tengok, orang akan menilai hujah. Kita mungkin tak berjaya ubah orang yang debat dengan kita. Tapi paling tidak kita ubah orang yang berada atas pagar dan pening-pening. Dan masa itulah orang kenal saya. Siapa Rozaimi ni? Turun debat. Macam tu juga orang kenal Dr. Mazhar. Dia turun debat dengan Astora. Kau tak siapa berani debat dengan Astora? Dia tulis macam-macam. Benda yang tak, tak bersumberkan kepada Islam. Sampai tudung pun tak wajib pakai. Siapa nak debat dengan dia? Asri mula debat dengan dia. Dr. Mazhar debat dengan dia. Lepas tu baru dia slow sikit. Betul? Kalau tak, orang pun jadi cakap belakang-belakang lah. Debat menentukan hujah kita betul ataupun salah. Orang itu yang Nabi uh, Imam Syafi'i sebut. Dia kata, "Ma jadaltu ahadan illa tamannaitu anna Allah yuzhiru 'ala lisani." Aku tidak pernah berdebat dengan mana-mana orang melainkan aku mengharapkan Allah menzahirkan kebenaran di atas lidah dia. Dan Imam Syafi'i kata, "Aku tidak Aku tidak pernah berdebat dengan mana-mana orang dalam keadaan aku mengharapkan dia berada di atas batil. Aku mengharapkan dia betul supaya aku boleh betulkan kesalahan aku. So, debat satu benda yang bagus. Tapi kita kadang-kadang, janganlah panggil debat. Debat ni macam nak gaduh. Panggil lah diskusi ke, dialog ke. Tak, tak. Debat tu bagus. Debat tu konotasi di barat bagus. Presidential debate. Kan? Dia kata debat ni macam nak gaduh tak? debat bukan gaduh, debat debat ni maksud pertarungan idea. Kalau gaduh tu wrestling. Ha. Ha. nak lah nak rebut cikgu Murni wrestling. Itu ha, tu baru gaduh kan, tinju boxing. Ha. Ha. Kalau debat tak ada apa, debat pertarungan idea lah. Tapi saya pelik pasal apa debat tu konotasinya sangat negatif pada orang Melayu. Sedangkan kita ada pertandingan debat, Ha, pertandingan debat parlimen, pertandingan debat umum Banyak pertandingan debat Bagi piala lagi Kalau benda tu tak bagus, kerajaan buat apa, apa? Bagus debat ni ha, InsyaAllah nanti IQ kita akan buat unit debat ha, Unit debat dan wacana InsyaAllah Tuan-tuan doakan saya masuk ofis IQ pada satu bulan satu nanti ha, Kita akan cuba untuk wujudkan unit ni Kita akan bagi training kepada ustaz-ustaz kita Untuk teknik debat Teknik debat InsyaAllah Saya akan cuba Untuk panggil Salman balik Dua minggu ke Untuk kita suruh Salman Train-train Ustaz-ustaz kita ni Debat Teknik debat Kena dah sekarang ni Endon on Budaya debat sangat bagus Sangat matang End on Kita kena budayakan juga Inggeris tentunya itu satu pencawaran juga lah betul lah kita ketang kita jarang kan beberapa itu tu mazhab ada buat perpaduan dengan anak muslim yang mana uh -huh. itu satu mula yang baik sebenarnya kami yang rapat dengan Dr. Mazhar ni Macam saya sendiri Bersahabat dengan Dr. Mazhar ni Dan juga beberapa orang sahabat-sahabat Daripada IQ yang lain Dr. Mazza memang sangat-sangat menggalakkan kami untuk berjumpa dengan orang-orang yang kontroversi termasuk golongan liberal termasuk orang-orang yang anti-hadis sangat, dia suka, suka kalau dia nak pergi jumpa dengan pokok-pokok ni dia akan panggil kami supaya kita dapat expose dia kita akan dapat, kita expose diri kita tak syok sendiri, ceramah depan depan geng-geng sendiri je depan orang Islam je kita pergi jumpa dengan orang yang non-muslim kita jumpa dengan golongan anti-hadis kita debat kita dialog kita budayakan uh, politik matang. Bukan politik matang lah. <laughs> Itu kalau politik lah. <laughs> kita budayakan apa? Kita budayakan debat wacana yang matang. Saya pun heran juga lah kenapa bila kata debat ni, ada je orang nak kacau kan? Sedangkan debat ni bagus. Ada satu orang buat Allah diturun debat dengan Ustaz Salman. Ya Alhamdulillah jadi berdisiplin. Dulu tuduh sana sini, okey sekarang bersahabat. Walaupun kita buktaklah disuruh untuk setuju dalam semua benda. Tapi paling tidak, engkau tahu aku juga ada asal, aku juga ada asas, aku juga ada sumber. Seperti mana engkau kata engkau ada sumber. Kita sama-sama ahli sunnah kalau kita ada asas. Contoh, saya pergi ceramah dekat satu tempat di Kuala Lumpur. Saya diminta untuk bentang pasal kecacatan metodologi golongan anti-hadis. Rupa dalam majlis tu ada golongan anti-hadis. Saya tak tahu. Saya balon kau-kau lah. -kau. Lepas tu lepas masa makan tu dia datang kat saya Saya tak tahu dia anti-hadis Dia datang, dia kata doktor kena datang sini selalu Doktor kena datang sini selalu Tapi saya tak boleh lah, jadual saya penuh kan Tapi nak kata apa? Nak kata kadang-kadang orang jadi liberal Kadang-kadang orang jadi anti-hadis Bukan dia marah kat Islam Tapi dia marah kat orang agama Yang memberikan Islam dengan tafsiran yang ridiculous Sedangkan tu bukan tafsiran Islam Tu tafsiran orang agama yang tidak ada asal Buat buat pandai dia panggil. Bila dia jumpa tafsiran yang betul, dia akan jadi puas hati. Oh macam tu ke? Ha, jadi bila dia tahu dia, dia jumpa dengan ilmuan-ilmuan yang mungkin memuaskan hati dia dari sudut hujah dia akan berubah. Orang bukan macam bukan semua orang boleh baca sumber agama, tuan-tuan. Bukan semua orang boleh baca. Dr. Kasim Ahmad memang dia ilmuan. Tapi dia bidang apa? Dia bukan bidang pengajian Islam. Dia jadi masalah bila dia baca buku buku terjemahan. Buku terjemahan dia baca. Dia bukan baca buku yang asli. Dia ambil Sahih Bukhari, terjemahan Sahih Bukhari daripada kitab English. Lepas tu dia hentam. Hentam atas salah faham yang dia buat. Sedangkan bukan Tafsirannya tu. Antara contoh yang menunjukkan Dr. Kasih Ahmad tak pandai bahasa Arab. Dia ambil terjemahan. Nabi SAW sebut, hak suami ke atas isteri. Isteri tidak boleh ai uh, ahadan takrahunahu mana-mana isteri tidak boleh yata'na perkataan yata'na tu disalah faham mana-mana lelaki ataupun orang yang suami tak suka so diterjemahkan perkataan yata'na wata'a dalam bahasa Arab dia ada banyak makna antara makna yang masyhur adalah bersetubuh maka dia terjemahkan dengan bersubuh dia kata tengok hadis ni bercanggah hadis bukhari bercanggah kan? dengan hadis yang lain umar kata mana-mana orang yang berzina dan dia dah kahwin kena rejam dengan batu sampai mati tiba-tiba kita hadis yang sama mana-mana isteri yang mas, yang ber, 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 berzina dengan orang lain dalam rumah suami dia suami dia tak boleh nak rejam suami uh, nabi kata kalau isteri ni buat juga benda tu suami kena pukul isteri dengan pukulan yang tidak mencederakan maka dihentam hadis ni atas salah faham dia. Sedangkan yang dimaksudkan dengan yata'na tu bukan bersetubuh. Wata'a ah ni ada banyak makna dalam bahasa Arab. Antara maknanya betul lah bersetubuh, tapi makna dalam hadis ni bukan makna tu, makna lain. Makna lain. Makna yang satu lagi yang dimaksudkan dalam hadis ni ialah jangan seorang isteri memudahkan orang lain masuk ke dalam rumah sedangkan orang tu suami tak suka. Kerana perkataan wata'a ah tu memudahkan pemboleh. Sebab tu kitab Imam Malik namanya muwatta'. Daripada perkataan wata'a. Ah. Pasal apa muwatta'? Kerana Imam Malik adalah orang pertama yang mengumpulkan hadis mengikut bab-bab fiqah. Mudah nak rujuk. Sebelum tu hadis disusun ikut nama sahabat, tak kira tajuk. Susah kita nak cari. Hadis bab solat bercampur. Sana ada sini ada. So Imam Malik ambil ah solat daripada mana-mana sahabat pun satu tempat. Dinamakan kitab itu muwatta'. Ah. Senang nak rujuk kitab yang telah dimudahkan urusan untuk merujuknya sebab dia panggil muanta bukan disetubuhi kalau maksud setubuh je wata'a ah ni dah tentu kitab tu telah disetubuhi tak maksudnya <guluh> maksudnya memudahkan jadi maksud nabi di dalam hadis ni isteri jangan mudahkan orang lain masuk dalam rumah sedangkan orang itu suami tak suka Siapa pun dia suami tak suka dengan adik ipar dia dengan adik isteri awak jangan bagi dia masuk dalam rumah saya tak suka kalau dia masuk mesti gosip macam-macam. Awak mula mengumpat. Awak jangan pergi masuk. Dan rumah tu rumah suami. Suami bayar. So isteri tak boleh kata apa. Walaupun tu adik dia. Bagi salam, minta maaf abang tak bagi awak tak bagi awak masuk. Duduk kat luar ajalah. Hak suami. Itu hak suami. Jadi Kasim Ahmad, Dr. Kasim Ahmad, dia hentam hadis sedangkan dia salah faham. Kita cubalah untuk dialog dengan dia ada beberapa sahabat-sahabat pergi dialog dengan dia tapi tak berjaya juga. Tapi kita cubalah. Mana tahu sebelum dia meninggal hidayah datang dekat dia. Alhamdulillah kita berjaya menyelamatkan satu orang. Tapi zahir daripada apa yang disebut tu nampak sangat dia bukan marah pada agama. Kalau dia marah pada agama dia akan buang Quran sekali. Tapi dia marah pada hadis yang dia salah faham. Mungkin juga sebahagian daripada itu hadis-hadis yang palsu yang ustaz zaman dia baca. Hmm. Nampak eh? Ha. Hmm. Okey. Ada masa lagi? Oh, ada lagi. Okay. Yeah. Ya. Biasa orang pakai hadis ni lah Dia kata biasa kalau kita belajar tu Biar sampai ke negara Cina mm hmm, kan, mm. Hadis tu Sahih ke ataupun Macam nak kena juga ah. so, <laughs> Tamu sekali Sebab biasa dia biasa tu uh -huh. yes. Hadis menuntut ilmu sampai ke negara Cina kan? Adakah hadis tu sahih Hadis ni adalah beberapa orang cuba untuk kata ia Hasan sampai kepada taraf Hasan. Hasan ni maksudnya nanti kita akan tengok kenapa hadis itu dijadikan Hasan. Tapi Hasan ni nombor dua lah boleh dipakai. Sahih paling tinggi Hasan nombor dua, Dhaif nombor tiga. Ada yang kata uh, sampai pada taraf Hasan. Tapi sebenarnya Hasan tu bukan tuntut ilmu sampai ke negara Cina. Yang Hasan tu adalah menuntut ilmu wajib ke atas setiap muslim hadis yang menuntut ilmu sampai tuntutlah ilmu sampai ke negara Cina hadis ini tidak sahih bahkan ulama-ulama hadis yang awal mengatakan ia batil batil hadis ini tidak sahih mungkar kenapa mungkar mungkar disebabkan oleh ada seorang perawi yang namanya Abu Atikah perawi itu nama dia Abu Atikah yang mana perawi ini lemah dan dia bersendiri dalam riwayat tu macam inilah tuan-tuan saya bagi contoh riwayat ni satu satu berita Hadis ni berita. Orang bagi kat kita satu berita, otomatik kita akan cek orang yang bawa berita tu. Betul? Zaman tuan-tuan jadi student dululah. Kita pun ting satu kelah. Pasal apa nak pergi demo je pasal? Betul? Kita pun pergi. Balik daripada demo, kita tanya kawan, eh tadi pensyarah cakap apa? Aku tak datang. Eh, pensyarah marah kau. Dia kata kau fail lah sebab ni. Sebab kau tak datang. Sebab kau pergi demo. Bila kita dapat satu berita daripada kawan kita, kita akan cek apa? Kita akan tengok dia ni. Credibility dia. Dia ni memang kaki bohong lah. <coughs> so kalau dia tu kaki bohong, takkan kita nak percaya? Kita akan pergi tanya orang lain kan? Ha, uh, macam tu lah. Kita ada kawan seorang kawan masa sama belajar. kaki bohong. Memang suka bohong. Dia punya bohong tu bukan bohong biasa-biasa tu. Bohong. Memang bohong tahap gaban ni bohong. Tahu, kami biasa zaman dulu kan SMS kan. Eh? Zaman dulu mana ada WhatsApp macam sekarang ni. Zaman dulu, zaman saya belajar. Saya belajar Jordan 2001 degree. Zaman 2003, 2004. Jadi bila masuk rumah sewa satu satu. Rumah sewa tu jadi port lah sebab dia ada PlayStation. Jadi semua pelajar-pelajar yang gila main game akan duduk situ lah. Akan ambil turn. So, handphone dia akan letak di satu tempat. Semua dah jadi macam budaya. Masuk rumah tu letak handphone kat sini. Masuk rumah tu letak handphone kat sini. Zaman dulu bukan ada password nak, nak lock handphone ni. Kalau Nokia, senang je nak buka. Betul? Kawan saya ni, dia ambil handphone mana-mana orang. Dia akan ambil, dia buka. Dia cari nombor dia. Nombor dia yang kawan tu save kat handphone dia. Dia letak nama perempuan. Dia pergi cari nama perempuan tu kat dalam handphone tu. Dia pergi tukar nama dia. So kalau dia SMS, naik nama siapa? Naik nama perempuan. Dia cari perempuan lawa-lawa sikit. Jadi dia ayat macam tu Boleh tak ustaz tolong saya Saya ni nak beli tong gas Bila kawan tu nak keluar pergi kan -kan? Ada urusan ada Aku cakap nak pergi beli tong gas untuk awak Mana kau tahu nombor aku Kau Ada orang macam ni Ni masuk bilik tapi sahabat lah, sahabat saya lah. Cuma memang itu perangai dia, suka buat lawak, suka nanya ke orang. Dia masuk bilik, ada seorang tu, budak ni dia luruh bendoy sikit. Dia masuk bilik, dia tengok kawan ni baru lepas mandi. Jordan ni kan jarang mandi. Air tak banyak, air naik seminggu sekali lah. Ya. Tak macam sini lah ya, kan, air banyak. Bila mandi, dia tengok. Mandi ya? Ah ha, mandi. Air naik? Air naik. Eh, kau pergi siap, kita nak pergi hospital, ada kawan kita, accident. Kawan ni pergi siap-siap, dia pun keluar. Bila keluar dia tengok TV, ramai-ramai dengan kawan tengok bola masa tu La Liga. Spain. Ha. Huh. Kawan ni keluar siap-siap. Ah dah jom pergi. Dia tanya nak pergi mana? Nak pergi hospital kau kata ada. Tak ada, kita nak tengok TV je. Kawan ni dah siap dah. Jadi perangai macam ni, kalau dia bawa berita, lepas ni orang hati-hati lah. -hati, ya? Tak orang nak percaya. Begitu juga Abu Atikah. Abu Atikah ni ingatan tak kuat. Dia bukan penuntut hadis yang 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 outstanding. Dia bukan ulama hadis. Dia bukan macam Imam Syafi'i, dia bukan macam Imam Malik. Kalau orang-orang yang mencini riwayat hadis, okey orang tak petikai Memang dia ni penuntut. Tapi Abu Atika, satu orang yang mungkarul hadis, perawi hadis mungkar. Bila dia riwayat hadis, banyak salah. Tiba-tiba dia bersendiri bawa riwayat. Maka sebab itu sebahagian ulama kata hadis ni batil, sebahagian kata palsu, sebahagian kata mungkar. Apa beza hadis batil, palsu, mungkar? InsyaAllah kita cerita nanti. Tak boleh cerita habis malam ni. Ha? Nanti tak datang pula. <tuh> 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 hadis mungkar. Oh, um, Masya Mungkar. Orang tanya saya, Doktor, apa status hadis doa makan? Allahumma barik lana fima razak tanah. Saya kata hadis itu mungkar. Adalah orang yang tak mengaji hadis. Budak degree, dia, dia, dia enti dengan saya. Yalah, kita, mana ada kita nak puas hati, puas hati semua orang kan? Saya takhrish hadis itu. Saya nilai balik hadis itu. Saya ambil pandangan-pandangan ulama' besar. Seperti Imam Bukhari, seperti Abu Hatim Ar-Razi. Ini semua ulama, ulama' ulama' hebat. Mereka mengatakan perawi hadis itu perawi hadis mungkar. So hadis itu adalah mungkar. Ibnu Hibban juga mengatakan hadis itu mungkar. So saya pun kata hadis itu mungkar. Ada ustaz-ustaz ni budak degree ni kadang-kadang dia mengaji hadis tapi dia masa zaman belajar lu hafal aja. Ada juga. Tak faham sangat. So dia, bila dia baca saya punya artikel mungkar, tengok puak-puak Wahabi ni. Baca doa mau mungkar. Dia ingat mungkar tu maksiat. Kan kita amar makruf nahi mungkar. Mungkar dalam hadis bukan mungkar maksiat dalam dalam dakwah. Ilmu dakwah nak amal makruf mungkar, mungkar tu mungkar maksiat. Tapi dalam ilmu hadis mungkar ada makna yang khusus. Yang uh, yang spesifik. Kenapa hadis tu dipanggil mungkar? Insya-Allah kita akan huraikan nanti. Lima minit. Last. Daripada gong ibu ada? Iya. Misalnya. Pasal penggunaan barangan kalau dari kulit babi. Ah, okey. Penggunaan barangan kulit daripada kulit babi. Ah, okey. Pertama sekali, kita tidak ada khilaf uh, kulit binatang yang disembelih, daging yang halal uh, kita sembelih dia, kulit dia boleh dipakai. Tapi ulama berbeza pendapat kalau daging tu kita boleh makan binatang tu daging dia halal tapi dia mati tak sembelih. Boleh tak guna kulit dia? Ulama berbeza pendapat. Tapi pendapat yang tepat boleh setelah disamak kulit tu sampai kering, dihilangkan semua lendir-lendir dan juga darah-darah. Berdasarkan kepada hadis ayyuma ihabin dubir faqat tahur. Mana-mana kulit yang telah didubir, yang telah disamak maka dia akan jadi bersih. Begitu juga dibaruhu dibaruhat zakat dalam riwayat menyebut dibaruha sama kulit seolah-olah macam kita sembelih dia boleh pakai cuma ulama berbeza pendapat tentang kulit binatang buas kulit buaya tentang pakai kasut kulit buaya beg tangan kulit buaya baju kulit harimau kan seluar kulit cheetah ha. Baru nampak ranggi sikit kan tentang jangan gelap, mungkin tahun depan uh, tahun depan mula fashion tu biasa saya sebut Boleh ke dah? Ada hadis Nabi larang al-iftirash ala juludin namir dalam hadis riwayat Muslim Nabi larang untuk kita baring di atas kulit harimau. Tapi sebahagian uh, ulama mengatakan ada yang kata makruh pakai kulit binatang buas ni. Ada yang kata pendapat yang saya pegang Sebenarnya Nabi tak bagi zaman tu bukan disebabkan benda tu haram Tapi Nabi tak bagi kerana tu lambang kepada kesombongan zaman tu Sebab raja-raja yang suka pakai benda tu zaman dulu Tapi bila zaman sekarang kita perlukan kulit tu untuk Untuk keperluan yang mendesak contohnya Ataupun tak ada lambang kesombongan boleh pakai Macam kulit buaya sekarang ni pada saya Wallahualam boleh pakai Tapi kulit babi Boleh ke tak boleh? Kulit babi, babi ni ulama' beza pendapat sebab apa? Sebab najis babi itu sendiri ulama' beza. Ulama' khilaf. Adakah babi itu najis ataupun semata-mata haram tak najis? Bukan semua benda haram tu najis. Ha? Nah tu kita ingat. dia macam nilah. Saya dulu bila orang tanya, "Ustaz, kita kalau ada wudu, lepas tu kita tawaf tersentuh orang yang bukan mahram. Batal tak wudu?" Saya kata saya pegang pendapat tak batal. Tak sengaja tak batal. Yang yang batal pegang dengan syahwat. Ada ustaz jahat sikit. Geng-geng yang tak suka dengan sini ni. Tengok no, no, no. tuan-tuan. Geng-geng wahabi ni. Pada dia orang. Boleh. Rabu orang. Sebab tak batal uduk. La hawla wa la quatil billah. Bab batal uduk tak batal uduk lain. Bab haram dengan tak haram lain. Pegang orang perempuan tanpa, uh, tanpa lapik. Dan dia bukan mahram kita. Bukan isteri kita. Memang haram. Rabu orang lagi lah haram. Tapi bukan semua benda haram batal uduk. Haram satu hal batal uduk. Orang tanya. Ustaz mencuri bat batal uduk tak? Hah? Tak batal wuduk kan? Bukan kita kata, oh sebenarnya mencuri tak batal wuduk. Tak termasuk dalam perkara yang membatalkan wuduk itu mencuri. Ustaz sebenarnya telah menggalakkan orang mencuri. Eh? Ha, tak ada kena-mengena kan? Ha, ini dipanggil apa? Ini yang dipanggil sebagai takwil. Benda orang tak kata, dia kata orang kata. Okey. Najis babi itu sendiri diper, diperselisihkan di kalangan para ulama. Ada ulama kata babi itu tak najis. Dia cuma haram saja. Tak boleh makan. Tapi dia bukan najis. Ada yang kata dak babi tu oleh kerana dia dia tak boleh makan menunjukkan dia najis lah. Fizikal dia najis. Bagi majoriti ulama yang kata fizikal babi najis maka dia kata tak boleh lah pakai kulit babi. Bagi sebahagian ulama seperti Abu Yusuf diriwayatkan daripada Abu Yusuf daripada mazhab Hanafi dia kata kulit babi ni boleh pakai kerana kulit babi ni tak najis lepas disamak. Sebab hadis Nabi kata mana-mana kulit binatang yang telah disamak, maka dia jadi bersih. Bila kita samak kulit babi sampai sampai kering, maka jadi bersih. Ni pandangan Abu Yusuf. Diriwatkan daripada Abu Yusuf dalam mazhab Hanafi. Majoriti ulama kata tak, babi tu sendiri najis. Allah Ta'ala sebut dalam Quran, Rijs. Rijs ya? Bukan Rijs. Uh, saya tak ingat apa perkataan yang Nabi sebut dalam hadis itu menunjukkan ia najis. Maka pendapat yang saya pegang kulit babi ni najis. Najis secara fizikal. Bila najis secara fizikal uh, dia tak akan boleh jadi bersih. Eh Nabi kata hadis umum kot, mana-mana kulit haiwan yang disamak maka jadi bersih. Tapi kita kena tahu, Nabi dalam hadis yang lain sebut dibaruha baruha zakatuha di maksudnya sama tu seolah-olah macam sembelih. Maknanya yang boleh untuk disamak yang jadi macam sembelih ini binatang yang bila sembelih jadi halal. Babi ni kita sembelih macam mana pun dia tak halal. Tak ada tahu apa. Kau makan babi tak apa dari sembelih. Dengan sembelihan yang syar'i. I. Tak boleh dia tak akan jadi halal. Maka saya punya pendapat Kulit babi tidak boleh untuk dipakai Kalau kita tahu Kita pakai kulit babi Maka kita buanglah Adakah perlu sama? Ulama' berbeza pendapat Majoriti ulama' tidak mewajibkan sertu dengan basuhan tanah Cukup hanya sekadar basuh macam biasa Madhab syafi'i kata kena basuh dengan tanah tetapi pendapat mazhab syafi'i tidak tidak begitu kuat kerana tidak ada dalil yang khusus, tidak ada dalil yang jelas. Melainkan hanya pada anjing saja. Mazhab Syafi'i dia kata oleh kerana anjing disebutlah dalam hadis babi teruk lagi maka babi lebih utama untuk disertu dengan air tanah. Tapi Imam Nawawi lah Mazhab Syafi'i sendiri kata dari sudut dalil nampak tak ada. Kekuatan hujah ada pada mazhab majoriti ulama yang kata babi tidak perlu untuk disertu. Saya bila bagi ceramah pada orang-orang majlis pembandaran, majlis bandaraya seberang perai. Dia orang ni memang kerja dengan babi je. Ya? Cuci longkang babi sebab uh, Cina ramai kat Pulau Minang. Jadi bila saya bagi ceramah pengurusan najis berat. Macam mana nak berurusan dengan najis berat ni? Bila saya bagi pandangan yang yang rajah, dia senang hati lah. Dia kata, Alhamdulillah kami tahu pandangan Islam yang luas. Jadi kami tahu bila kami tersentuh ke terkena ke, cuma basuh biasa. Kau tak susah kan? Dia orang kerja dengan babi hari-hari. Cuci longkang babi. So, kena sama. Mandi dengan air tanah. Ya. Yeah. Kena mandi dengan air selut. Susah lah kalau mandi dengan air selut. Rambut kan? Jadi payah ada batu-batu kan? Bini pun tengok, ni suami aku yang aku kahwin dulu ke kan? tengok dah macam bawa mali je rambut kan? <tengok> Jadi, pandangan ni memudahkan orang lah. Ha, pandangan ni bukan saja memudahkan, tapi inilah pandangan yang tepat. Wallahu a'lam. Okay, terima kasih banyak tuan-tuan. InsyaAllah kita jumpa lagi pada masa-masa yang akan datang. Saya minta maaf kalau terkasar bahasa, tersilap kata. Terima kasih atas kehadiran. Terima kasih atas jamuan yang sangat istimewa ini. InsyaAllah kita jumpa pada sesi yang berikutnya. Aku lukau lihada wa astaghfirullahaladzim aliwalakum. alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si balik pada pengumusi.